Saya tahu bahawa banyak pihak mula bimbang susulan gelombang penularan varian Omicron sedang meningkat dalam kes-kes harian kita. Tetapi saya nak menyatakan di sini bahawa kita tidak boleh berganjak daripada perancangan untuk melangkah ke fasa seterusnya. Bahawa maknanya kalau PKPD yang kita nak buat susulan kepada kemungkinan spike di lokasi-lokasi dan lokaliti-lokaliti tertentu, kita boleh lakukannya. Tetapi nationwide lockdown macam dulu tak mungkin kita akan revisit